Selamat sejahtera, saya Amy Rachel Yermelin Jelson dari Sekolah Kebangsaan Temono Teringai Darat, Kota Marudu, akan menyampaikan satu cerita klasik Melayu legenda masyhur. Pada suatu ketika dahulu, di sebuah pulau yang bernama Langkawi, ada sepasang suami istri yang bernama Pandak Maya dan Mak Andam. Mereka telah lama berkahwin namun masih belum dikurniakan anak. Maka tersebutlah kisah di mana setelah Mak Andam memakan kerak nasi, dengan izin Allah dia pun mengandung. Mak Andam telah melahirkan seorang bayi perempuan yang comel dan dinamakan sebagai Masyuri. Maka bermulalah kehidupan Masyuri di Pulau Langkawi. Sejak kecil lagi, Masyuri telah dididik dengan adab dan kesopanan Melayu. Lama-kelamaan, Masyuri membesar menjadi seorang gadis yang cantik, rupawan dan lemah lembut. Maka disebabkan itu, ramailah kaum Adam yang ingin memikatnya. Kejelitaan Masyuri telah menjadi buah mulut dan bahan cemburu dalam kalangan kaum wanita di pulau itu. Namun, dia akhirnya dikawinkan dengan seorang pemuda yang bernama Wanderus, yaitu anak kepada pembesar pulau itu, yaitu Datuk Pekerma Jaya dan istrinya Wan Mahura. Pada suatu malam apabila melihat suaminya sedang termenung di muka pintu, Masyuri pun bertanya, "Kanda, apa yang Kanda menungkan itu?" Wanderus terkejut dan terus berkata, "Tiada apa-apa, Adinda. Kanda hanya terpesona melihat bulan yang terang di langit pada malam ini." "Kanda, Adinda ingin kabarkan berita gembira buat Kanda. Tidak lama lagi kita takkan hidup berdua lagi, tetapi bertiga," kabar Masyuri dengan gembiranya kepada suaminya itu. Wanderus amat terkejut dan gembira dengan berita kehamilan istrinya itu. Dia terus memeluk istrinya dengan penuh kasih sayang. Tidak lama selepas itu, berlakulah peperangan antara negeri Kedah dan Siam. Ramailah kaum lelaki yang turut serta dalam peperangan itu, termasuklah Wanderus. Masyuri yang sedang hamil ditinggalkan bersama-sama dengan ibu bapanya. Tidak lama selepas itu, seorang pengembara yang bernama Deremang telah tiba di pulau itu. Deremang bernasib baik karena ibu bapa Masyuri membenarkannya tinggal di rumah mereka. Deremang adalah seorang penyair yang bagus dan kepandaiannya itu telah menambat hati penduduk di pulau itu. Deremang juga turut mengajar syair kepada Masyuri dan mereka juga bersahabat baik. Namun, persahabatan itu telah menimbulkan rasa cemburu Wan Mahura yang telah menabur fitnah bahwa Masyuri telah menjalinkan hubungan sulit dengan Deremang sehingga menghasilkan anak luar nikah. Kerana termakan hasutan istrinya itu, Datuk Pekerma Jaya telah mengarahkan agar Masyuri dan Deremang dijatuhi hukuman bunuh. Pada hari kedua-duanya ditangkap, cuaca tiba-tiba bertukar menjadi gelap. Angin bertiupan kencang. Masyuri diikat pada sebatang pokok di tengah padang dan dikerumuni oleh orang ramai yang telah mengutuknya. Sambil menangis terdesak-desak, Masyuri berkata kepada Datuk Pekerma Jaya, "Kenapa hamba dilayan sebegini? Apa kesalahan hamba? Berani kamu bertanya lagi? Bukankah sudah terang lagi bersuluh bahwa kamu telah membuat satu perbuatan keji? Sungguh berani kamu membuat hubungan sulit dengan orang lain sepeninggalan Wanderus ke Medan," jerik Datuk Pekerma Jaya dengan marahnya tanpa menyiasat perkara yang sebenarnya. "Hamba tidak pernah berbuat demikian. Semuanya adalah fitnah. Hamba tidak berdosa dan setia menunggu kepulangan suami hamba," kata Masyuri. "Sudahlah, engkau akan dikenakan hukuman mati. Hanya itu saja hukuman yang sepadan dengan perbuatan hina yang telah kau lakukan," kata Datuk Pekerma Jaya. Lalu dia mengarahkan pengawalnya untuk menikam Masyuri sehingga mati dengan sebatang tombak. "Semuanya adalah fitnah. Buktinya, jika hamba ditikam, darah putih akan mengalir keluar dari tubuh hamba. Ia menandakan hamba tidak berdosa dan telah difitnah." "Pengawal, usah pedulikan kata-kata perempuan hina itu. Laksanakan hukuman itu," tegas Datuk Pekerma Jaya. Pengawal itu terus menikam Masyuri dengan sebatang tombak.
Tidak semena-mena, cuaca tiba-tiba bertukar menjadi ribut. Semua yang hadir terkejut melihat darah putih mengalir keluar daripada tubuh Masyuri. Dalam keadaan nyawa-nyawa ikan, Masyuri masih sempat melafazkan sumpah. Kamu semua tidak percaya bahwa hamba ialah mangsa fitnah. Oleh itu, sebelum menghembuskan nafas terakhir, hamba menyumpah pulau ini agar tidak akan aman dan menjadi seperti padang jarak padang terkukur selama 7 keturunan. Setelah kematian Masyuri yang tidak berdosa itu, Pulau Langkawi telah menjadi tandus dan sering berlakunya peperangan dan kekacauan di situ. Pulau Langkawi telah menjadi hancur dan hangus selama 7 keturunan seperti mana yang telah disumpah oleh Masyuri. Nilai moral dan pengajaran dari cerita ini ialah kita mestilah bertolak ansur, janganlah kita menabur fitnah terhadap orang lain. Sekian, terima kasih.